Pasukan Bina Puri Sdn Bhd berjaya meraih kontrak pembinaan jalan raya di Republik Iraq berjumlah RM303 juta. Projek pembinaan jalan dua lorong yang diraih pada Jun baru-baru ini meliputi kerja-kerja pembinaan 74.5 km jalan dua lorong dengan 7 buah jambatan berukuran 14 meter hingga 87 meter panjang setiap satu dengan fasiliti jalan dan lampu jalan. Projek yang dianugerahkan oleh Kerajaan Tikar Republik Iraq itu akan bermula dari persimpangan Al-Islah hingga ke persimpangan Al-Jabayish di kota Nasiriya dalam wilayah Tikar Selatan Iraq. Ia dijangka dapat disiapkan selama 36 bulan bermula pada tarikh pemilikan tapak. Wilayah Tikar mempunyai jaringan jalan raya serta jalan kereta api yang baik bagi menghubungkan semua wilayah-wilayah yang ada di dalam Republik Iraq. Dengan anugerah kontrak terbaru ini, jumlah projek pembinaan bagi kumpulan Bina Puri telah meningkat ke RM1.56 bilion. Bina Puri merupakan antara syarikat pembinaan tempatan yang terawal meneroka ke pasaran luar negara, antaranya India, Nepal, China dan Rusia.